Lusumil? Wala ka, mas kaping. Lumin. Yang ngejut lah. So, diba sebelah kasih. So, apa berlaku nang kelam kabut ila ke ambil je angle nak apa ke bol macam hilang kat sini siapa naik jok jap ke reset balik tu Okay, go.
shot touchdown. Okay, katok si dah try. Try yang situ orangnya situ. Ni tu orang. Mana sini position ni? So orangnya situ. Tak try. Sok, no sok. Alright. Dan reset balik. Tengah tu. Tengok. Memang tetap reset. Maka habis goal, dia reset ke tengah tu. Come on.
Diminta pasukan Warrior All Boy RC dan pasukan Cyrus Phoenix RC Alpha untuk bersedia kerana perlawanan anda akan bermula selepas ini. Perhatian kepada semua pasukan, dimanapun anda berada di dalam padang ini, sila sentiasa pastikan padang dalam keadaan bersih.
perhatian kepada semua pasukan. Pastikan padang sentiasa dalam keadaan bersih. Thank you. Diminta pasukan Warrior All Boy RC dan pasukan Saribas Phoenix RC Alpha untuk bersedia kerana perlawanan anda bermula sekarang. Get this up!